akan sharekan slide ni. Sorry, mana dia? Kita akan start dengan anatomy dan fisiologi. Okay. Untuk yang anatomy fisiologi ni mungkin saya akan back and forth tukar slide sikit lah, tukar window sikit sebab tak boleh nak melukis sangat baru-baru ni, so terpaksa tunjuk gambar yang ada lah. Okay. Dan mungkin sebahagian daripada kita dah biasa melihat ataupun dah ada background doktor dan sebagainya, mengetahui dengan lebih lanjut lah berkaitan dengan paru-paru ni. Okay. Tetapi saya akan cerita tidaklah terlalu mendalam sampai very spesifik masa dalam semua tu. Okay. Ada masa nak cerita benda tu. Kita akan cerita sikit apa dari segi anatomi yang perlu anda tahu dan juga sedikit sebanyak tentang fisiologi pernafasan itu sendiri. Okay. Penting untuk kita tahu sebab kita boleh mudah dan lebih untuk memahami lah sebenarnya apa sebenarnya result-result spirometri yang ada. Contoh kalau kata keluarkan obstruction, okay, kita boleh bayang dalam kepala kita, okay, kat mana sebenarnya agak-agaknya masalah dalam paru-paru kita punya subjek tu. Contoh kalau dapat restriction dan sebagainya, kat mana sebenarnya masalah. Okay. Dan untuk interpret ni agak sikit nampak macam mudah, tapi sebenarnya kalau dalam setting betul-betul tu, kalau tak biasa memang kita clueless. Okay. Sebab dalam gambar result yang kita tengok dalam kelas ataupun dalam YouTube ke video ke internet semua nampak cantik flow dia. Okay. Tapi kalau dalam reality memang tak cantik. Macam merbal bentuk dia. Pusing sinilah, ada yang habis awal dan sebagainya. Okay. Nanti kita akan tengok mana. Okay, sekejap ya, saya share screen dulu. Okey. Alright, kita mulakan dengan anatomi dan juga fisiologi daripada paru-paru lah. Okay, anatomi lebih kepada anatomi pernafasan respiratory kita, sistem respiratory, bermula dari mulut sampailah masuk ke dalam paru-paru. Okay. Dan dalam fisiologi lebih kepada bagaimana kita bernafas, mekanik pernafasan kita dan juga bagaimana udara itu masuk dan keluar lah. Okay. So end of the day, apa yang kita harapkan dalam pertama, tuan-tuan puan boleh faham sedikit lah tentang basic anatomy of paru-paru itu sendiri. Okay. And then apakah fisiologi respiratory ni, pernafasan, inhalation, exhalation process. Okay. Dan kita akan kaitkan juga dengan beberapa parameter yang penting semasa kita buat spirometri, iaitu macam contoh FEC, FEV1 dan sebagainya. Okay. Itu semua lebih berkaitan dengan kita punya proses pernafasan. Okey, ini secara umumnya gambaran tentang paru-paru kita lah. Okay. Bila kita sebut tentang spirometri, kita jangan sekadar fikir hanya di paru-paru. Okay. Kita kena tengok daripada awal tempat di mana udara itu masuk, okay, sampailah dia masuk semula dan keluar balik. Okay. Dalam gambar ni kita nampak hanya sekadar bawah jadi fokus. Okay. So saya akan cuba tukar kepada satu gambar yang cantik sikit lagi. Okay. So secara umumnya anatomi pernafasan ni, bila kita bernafas, udara akan masuk dari luar dan dia akan masuk melalui hidung kita lah. Okay. So dekat sini hidung kita ada nasal cavity, iaitu ruang hidung. Nasal concave, nasal vestibule ni dari segi lubang hidung kita lah. Okay. Dan kalau kita tahu lubang hidung kita ada kiri kanan. Okay. Dan dipisahkan oleh satu septum, panggil macam dinding lah kat sini. Okay. So dekat situ juga ada beberapa kita panggil sebagai dia punya belahan-belahan ni, nasal concave ni, superior, inferior, middle dengan inferior. Okay. Di mana benda ni dia memisahkan antara 3 level tu lah. Okay. Tapi macam mana pun dia akan masuk ke belakang juga sampailah kita punya area bernama pharynx. Okay. Dan di pharynx ni kita pecah kepada beberapa bahagian. Kita ada nasopharynx, bahagian paling atas sekali. Dia akan berakhir di kita panggil sebagai soft palate. Soft palate mungkin berada di sinilah. Okay. Dan kita ada satu lagi pharynx, okay, kita ada nasopharynx, laryngopharynx dan juga ni juga. Okay. So 3 pharynx di belakang ni dan diakhiri oleh larynx. Okay.
Larynx ni pula bahagian di mana ada je kita punya vocal cord, okey, dan juga masuknya kita punya udara, pernafasan dan juga makan lah sebenarnya kat sini. So kita ada epiglottis dan kita ada kawasan sini sebagai thyroid cartilage dan kita ada cricoid cartilage. Okey, sorry sekejap. Ya, apa ya? Ada. Boleh, sila. Okey, minta maaf ada ni dah. Okey. Boleh sikit. Okey, so itu dari segi perjalanan kita punya upper respiratory kita panggil. Okey. Lupa nak cakap, sebenarnya kita boleh bahagikan kita punya respiratory system ni kepada dua. Iaitu kita panggil sebagai konduktif. Konduktif tu di atas ni lah. Okey. Maksud konduktif di mana dia membawa, macam kita conduct, kita guide udara tu masuk daripada luar sampailah ke dalam paru-paru kita. Okey. Konduktif ni sampai level trachea ni lah. Okey. Dan trachea dan ke bawah ni kita panggil sebagai respiratory punya area. Okay, di mana udara oksigen akan bertukar dekat sini, oksigen dengan karbon dioksida. Okay. So di bawah ni kita ada trachea. Trachea ni benda yang keras depan ni lah. Okay. Nampak kalau dalam gambar ni trachea ni nampak macam bulat. Tapi sebenarnya trachea ni C-shape. Okay. Di sini tak ada dia punya cross section. Kalau sebenarnya dia nampak macam C. Dan di belakang tu dia akan ada struktur yang ni lah, esophagus ni, dia akan sambung sampai ke perut. Okay. So dia akan pecah kepada dua, okay, iaitu di belah kanan. Belah kanan paru-paru kita ada 3 lobe. Okay. Kalau nampak sini line ni, merah ni. So upper lobe, middle lobe dan juga lower lobe. Dan di sebelah kiri ada 2 lah, iaitu upper dengan lower lobe. Okay. Dan kat sini ada ruang. Ruang ni lah di mana kita punya paru-paru terletak. Okay. Paru-paru kiri, paru kanan. Okay. Dan di bawah sekali, yang utama juga dalam membantu pernafasan kita, itulah sebagai diaphragm. Okay. Satu macam layer dekat bawah ni yang tutup, dan di bawah ni semua lebih kepada kita punya liver, stomach dan sebagainya lah. Okay. Di dalam paru-paru ni kita ada alveoli, okay? Alveoli yang belah atas ni. Okay? Alveoli ni macam pokok rambutan, ada biji-biji ni. Okay? Di mana kita ada banyak capillary lining. Okay? Capillary lining yang ada di sepanjang alveoli ni. Okay? Dan dia ada tujuan utama capillary lining ni adalah di mana darah yang dipump daripada jantung yang dah masuk ke semua organ. Okay? Daripada dia akan masuk balik ke jantung dan dia pump balik masuk ke dalam alveoli melalui capillary vein ni, dan berlakunya proses pertukaran oksigen dan juga karbon dioksida dan sebagainya di sini. Okay. So dekat sinilah dia akan tukar, dan bila mana kita punya darah yang penuh dengan karbon dioksida tu telah ditukar menjadi, dah diproses itu, dia dah dapat oksigen daripada luar, dan dia akan melalui capillary bed ni, dia akan keluar baliklah masuk ke jantung. Okay, masuk ke dalam pulmonary artery dulu, okay, dan masuk ke jantung dan dipump semula ke badan kita. Okay. Itu sedikit sebanyak tentang proses bagaimana udara itu masuk dan juga sampai untuk menukar dia punya oksigen, karbon dioksida di dalam alveoli ini sendiri. Okay. So alveoli ini adalah benda yang sangat penting dalam kita punya paru-paru. Okay. Dan seterusnya ada beberapa lagi structure yang mungkin tak ditunjuk kat sini. Tengok dalam ni ada tak? Okey, dekat dalam ni ada. Okey. Kita ada satu lining di antara paru-paru ni. Okey, satu lining antara paru-paru ni, dan juga satu lining pada kita punya dinding torasik, ataupun pada tulang kita di belah dalam ni. Okey. So paru-paru, lining pada paru-paru ni kita panggil sebagai visceral pleura. Okey. Ini satu line sini, and then dia ada jauh sikit daripada tu, kita melekat kepada kita punya dinding torasik ni, pada tulang-tulang dan masa dekat sini. Okay, kita panggil sebagai parietal pleura. Okay. Dan di antara dua lining ni, lining di antara paru-paru dan juga lining di antara dinding chest wall kita ataupun dinding tulang ni, ada satu kita panggil sebagai pleural cavity. Okay. So dia ada sedikit cavity, kita panggil space dekat situ lah. Space dia mungkin tak berapa lah luas macam dalam mulut dan sebagainya, mungkin sangat-sangat sempit, tetapi dia juga membantu sebenarnya
dari segi pergerakan dan juga kita nak ada friction lah di antara paru-paru dengan kita punya dinding chest wall kita. Okay? So dia senang untuk kita bernafas. Dan luar sikit daripada visceral pleura, dekat luar, parietal pleura di luar ni, okay, kita ada kita punya tulang-tulang ni, kita punya ribs, okay, tulang selangka kita. Dan di antara kita punya tulang selangka ni ada otot, okay, ada muscle. Okay. Dan inilah yang akan membantu sistem pernafasan kita, okay, semasa kita tarik nafas, kita lepas nafas. Okay. Kita akan tengok lebih lanjut masa kita akan terangkan tentang sistem pernafasan itu sendirilah. Okay. Dan kita kena tahu juga satu lagi bahawasanya sistem anatomi paru-paru ni bukannya dia bergerak buat kerja sendiri saja. Okay. Of course dia ada dia punya innervation ataupun dia punya saraf lah yang akan memberi signal bahawasanya perlu bernafas dan sebagainya. Dari segi voluntary, maknanya macam kita tarik nafas voluntary ni macam kita tarik nafas macam biasa lah. Okay. Ataupun involuntary, kita tengok macam mana kita tak sedar tapi bukan tak sedar, maksudnya kita tak sedar yang kita sedang melakukan pernafasan. Okay. Kita macam biasa duduk rehat, okay. Kita tak adalah macam nak rasa diri kita tu tarik nafas, tetapi memang pernafasan punya proses tu masih ada lagi. Okay. So dekat situlah di mana kita akan ada innervation ke paru-paru, okay, daripada bahagian otak kita. Okay. Bahagian otak kita yang paling penting yang berkaitan dengan innervation kepada paru-paru ni adalah secara spesifiknya di bahagian pons dengan mendala lah, okay, ataupun kita panggil sebagai respiratory center kita. Okay. Respiratory center ada di bahagian otak lah. Okay. Tunjuk gambar tak ada sini pula. Okay. So dekat sinilah berlakunya kita panggil sebagai feedback mechanism, control of respiratory breathing dan sebagainya, okay, daripada pons dan mendala di kita punya respiratory center lah di dalam kita punya otak. Okay. So dekat sini nak menunjukkan bahawasanya jika berlaku masalah kepada paru-paru, dia bukannya sekadar masalah, maksudnya jika berlaku apa-apa masalah dari segi pernafasan kita, okay, dia tidaklah orang kata apa, semestinya benda tu adalah daripada paru-paru. Okay? Walaupun betul memang common is common, di mana kalau kita ada masalah dan sebagainya, biasanya akan datang daripada paru-paru sendiri. Okay? Tetapi pada masanya kita tengok orang yang mungkin sukar bernafas dan sebagainya, dia ada masalah di luar daripada paru-paru. Okay? Mungkin dari segi dinding chest wall dia, atau mungkin daripada masalah innervation saraf di otaknya. Okay? Adalah beberapa penyakit yang boleh menyebabkan pernafasan kita terganggu, dan ada penyakit yang berkaitan dengan neuropati, neurological itu panggil, penyakit sistem saraf ni yang boleh menyebabkan lama-lama dia akan slowly buat kita tak boleh bernafas, dan kebanyakan kes ni kadang-kadang dia boleh meninggal sebabkan oleh masalah pernafasan, komplikasi pernafasan. Okay. So dia bukannya sekadar kita buat satu benda tu, kita cek paru-paru ada masalah pernafasan, okay, kita terus fikir ini mungkin daripada paru-paru. Okay. Kita kena buka minda sikit lah. Kemungkinan kadang-kadang bila kita cek pesakit kita tu, cek semua normal, buat CT scan semua normal, okay. Dan masa itulah kita akan fikir berkemungkinan dia daripada luar, daripada paru-paru itu sendiri. Okay. So dia banyak segi proses lah, banyak benda yang membantu dari segi pernafasan kita. Okay. Dan di paru-paru kita ada kita panggil sebagai respiratory muscle. Okay. Respiratory muscle tu dia ada otot di antara kita punya tulang ribs ni. Kita ada intercostal muscle kita panggil. Dia macam bersilang macam ni. Dia ada internal intercostal di sebelah dalam dia, dan juga dia ada external intercostal di sebelah luarnya. Okay. Ini antara dua muscle yang memainkan peranan yang penting lah semasa kita bernafas. Okay. Kalau kita tengok kadang-kadang bila kita sakit otot di bahagian kita punya chest wall ni, kita nak tarik nafas tu rasa macam pedih, itulah. Okay. Kadang-kadang ada berlaku injury ataupun inflammation kepada kita punya otot atau muscle di bahagian tulang kita lah. Okay. Dan ada juga otot-otot lain yang membantu, antaranya pectoralis muscle. Dia adalah salah satu otot di bahagian kita punya dada ni, di depan ni. Kita ada juga abdominal muscle daripada bahagian perut kita, membantu untuk pernafasan. Dan ada lagi scalene. Scalene ni adalah otot di bahagian kita punya tulang di leher ni lah, di mana dia akan
melekat di bahagian kita punya first first level of kita punya ribs tu lah. Okay. Itu sedikit sebanyak tentang anatomy lah berkaitan dengan paru-paru ni. Okay. Dan kita kena tahu paru-paru ni dia adalah one way maksudnya dia masuk dan keluar di kawasan yang sama. Okay. Bila mana ada ruang-ruang keluar di bahagian lain ni, okay, contoh kalau ada kebocoran ataupun kita tahu mungkin ada orang tu kena tikam ke bahagian paru-paru, okay, dia akan menyebabkan masalah jugalah pada sistem pernafasan kita. Okey, itu sedikit sebanyak tentang kita punya paru-paru itu sendiri. Okey, ini gambar ni menunjukkan sedikit tentang alveoli tadi. Okey, bagaimana kapilari itu di dalam alveoli. Okey, dia akan ada part di dalam alveoli yang bulat tu. Okay, dia ada part datangnya darah daripada vein. Okey. Dan di dalam alveoli itu akan berlaku pertukaran oksigen dan juga karbon dioksida. Okey, ada banyak lagi lah gas-gas lain bertukar, tetapi yang utama yang nak sebut kat sini adalah pertukaran antara dua ni lah. Okey, dan bila dah bertukar, dia akan melalui arteri lah, patah balik ke dalam paru-paru, dan daripada paru-paru dia akan pump ke seluruh badan. Okey, dan dekat sini dikata sini respiration is driven by the level of carbon dioxide in the blood. Okey, maksudnya kat sini kita ada macam saya cakap tadi feedback mechanism di mana kita punya new innervation, sistem saraf kita yang memberi signal ke otak kita berkaitan dengan pernafasan. Okay. Contoh kalau karbon dioksida level kita tinggi di dalam darah, okay, dan especially dia akan berkumpul melalui vein ni, okay, datang. Okay. So benda-benda ni yang akan trigger kita punya feedback mechanism kepada otak kita untuk kita bernafas lebih. Okay, supaya dapat masukkan lagi udara dari luar dan kita boleh buat exchange of air lah, oksigen masuk dan juga karbon dioksida keluar. Okay. Dan ni akan boleh darah yang penuh dengan oksigen tu akan dihantar ke seluruh badan. Okay. So biasanya kalau kita contoh macam tahan nafas ke ataupun kita berada di dalam tempat yang tak cukup oksigen, okay, dan lama-lama nanti akan ada build up of carbon dioxide dalam badan kita yang akan masuk ke darah, dan itu akan menyebabkan kita akan lebih cepat bernafas lah. Okay. Sama kes juga kalau macam badan kita tidak cukup oksigen, okay, contoh ada masalah dalam kita punya paru-paru, di mana kita akan ada later on lama-lama dia akan ada accumulation of carbon dioxide tu dalam darah. Okay. So that's why bila macam tu nanti bila level of oksigen dalam badan kita kurang, carbon dioxide banyak, dia akan ada feedback mechanism. Dia akan memberi signal kepada kita punya brain untuk menghantar signal supaya lebih banyak lagi proses respiration, proses pernafasan berlaku. So, kita akan ada bernafas dengan laju dan sebagainya lah. Okay. Itu antara salah satu daripada dia punya proses dia feedback mechanism. Okay. Okay. Kita tengok tadi sedikit sebanyak tentang anatomy of lung. Okay. Daripada hidung masuk ke dalam nasopharynx, larynx, masuk ke trachea sampailah ke paru-paru. Okay. Dan kita tahu ada dua bahagian iaitu konduktif di atas tu, okay, di mana secara umumnya tidak berlaku sebarang pertukaran oksigen di bahagian konduktif ni, di bahagian atas. Dan kita kata ada satu lagi part iaitu bahagian respiratory, respiration, di mana ada pertukaran gas berlaku, okay, di dalam paru-paru itu sendiri. Okay, ini antara dua. Sekejap ya. Okay, sorry. Kita tengok pula pada respiration, okay, bagaimana proses kita nak bagaimana proses pernafasan itu berlaku, okay. Mechanics of breathing kita panggil. Okay. So dekat sini dia ada tulis respiration, kita ada external respiration, di mana berlakunya exchange of gases between the lungs and the blood, capillaries in the lungs, okay. Pertukaran oksigen yang berlaku di dalam alveoli tadi tu, okay, dalam paru-paru, kecilkan lagi dalam alveoli, kat situ ada capillary. So berlakunya exchange of gases in between oksigen, udara di dalam alveoli, dalam paru-paru, dan juga content of gas di dalam darah. Okay.
And then kita ada internal respiration. Okay, process of oxidation of glucose to produce energy. Okay, ini antara proses di mana glucose tu bertukar menjadi energi ATP untuk digunakan oleh badan kita untuk membuat kerja dan sebagainya. Okay. Dan yang terakhir kita ada tissue respiration, di mana sel-sel kita dalam badan ni pun perlu bernafas. Okay. Dan di mana dia akan mendapat oksigen daripada darah yang telah dipump daripada jantung tu, dia akan pergi, contoh dia akan pergi ke jantung, ke buah pinggang, okay? Dan dari situ dia akan lalu arteri yang menyalurkan ke buah pinggang tu, okay? Dan dari situ kan dia akan pecah kepada kapilari-kapilari yang kecil ke setiap kawasan organ, contoh macam di bahagian buah pinggang tadi. Dan kat situlah sel akan berlakunya pertukaran oksigen lah kat situ Itu bagai tissue respiration. Okey, untuk pernafasan ni, ventilation atau mechanics of breathing ni, dia involve ada dua benda, which is inspiration active ataupun expiration passive. Dan kadang-kadang kita ada tambah satu lagi di mana kita panggil sebagai voluntary, which di mana kita akan cuba untuk bernafas inspire dan expire secara voluntary lah, maksudnya kita sendiri yang menarik nafas dan juga lepaskan nafas kita. Okay? Itu pun antara salah satu daripada proses ni lah. Okay, bila kita cakap tentang mechanics of breathing ni, okay, ini tukar satu lagi slide. Okey, ini adalah satu gambar daripada JICA yang saya tunjukkan. Okey, ni cantik gambar ni lah. Okey, di dalam mechanics of breathing ni kita kena tahu, tadi saya cakap dia breathing center kita ataupun respiratory center kita berada di bahagian otak. Okay, itu medulla dan pons lah. Okay. Dekat sini ia akan menerima signal daripada innervation, saraf daripada paru-paru ataupun daripada darah kita tu, mengatakan yang bahawasanya okay, karbon dioksida banyak dalam darah. Okay. So bila ada banyak dalam darah, contohnya dia akan signal trigger kita punya respiratory center di otak tu, okay, supaya untuk kita bernafas. Okay. Dan itulah yang antara salah satunya proses pernafasan itu berlaku tapi secara signal. Okay. Dan ada beberapa benda lain lah yang akan menyebabkan juga signal tu dihantar ke otak untuk pernafasan. Antara lainnya kalau macam contoh darah kita penuh dengan karbon dioksida, okay, kita pun tahu karbon dioksida ni adalah acidic, okay, so dia akan menukar kita punya level of pH darah tu jadi rendah, so dia akan jadi acidic sikit. So bila pH tu rendah, dia akan juga trigger kita punya respiratory center untuk bernafas. Itu antara dia punya feedback mechanism lah. Okay. So biasanya kita kata normal respiratory rate untuk orang dewasa lebih kurang 12 ke 18. Okay. Kalau kata lebih daripada 20, mungkin dia akan dapat hyperventilation, iaitu pernafasan dia laju. Okay. Kalau kurang daripada tu, hypo lah. Maksudnya dia punya rate tu kurang, bernafas ada masalah lah. Okay. So secara umumnya kita tengok sekarang ni itu dari segi innovation, okay? Maksudnya signal daripada otak mengatakan okay, paru-paru sila bernafas, okay? Itu salah satunya. Okay? Tetapi kalau di otak saja beritahu pada paru-paru sila bernafas tetapi tak ada sistem yang support untuk pernafasan pun sebenarnya tak jadi juga. Okay? Boleh. Okay. So kiranya sekarang ni sistem pernafasan akan dibantu oleh the main pembantuan daripada bahagian kita ni paru-paru lah. Okay. Antaranya yang ada kita punya muscle, okay. Muscle di bahagian tulang selangka kita atau kita punya ribs, di mana dia akan contract. Contract itu maksudnya dia akan tarik lah. Okay. So that bila kita masa-masa ni membantu kita, dia tarik, so kita punya chest wall tu akan kembang, okay. Akan lagi ke atas dan ke depan. So bila benda macam tu, dia akan tarik kita punya ruang pada kita punya dada tu mengembang, dan di kata lain dia akan wujudkan satu pressure, okey, macam kita tarik benda tu kan dalam kita punya syringe tu, okey.
So pressure di dalam paru-paru akan jadi lebih tinggi dan lebih tinggi daripada udara di luar, di atmosfer, dan itu akan menyebabkan udara masuk dalam paru-paru kita. Okay? Dan ia juga dibantu oleh satu lagi muscle, iaitu kita panggil satu lagi structure, iaitu diaphragm. Okay? Diaphragm juga bila dia tarik ke bawah, maksudnya bila kita nak cuba untuk bernafas, dia akan cuba untuk jadi flat. Okay? Biasanya diaphragm ni dia bentuk dia macam kubah, bulat. Okay? So bila kita cuba untuk bernafas, dia akan menjadi flat. Okay? Mana dia akan tarik kita punya, dia punya apa nama? Daripada bentuk kubah tu menjadi flat, dan at the same time akan meluaskan lagi kita punya chest wall area tu lah. Okay? Dan at the same time bila dia tarik, kita pun tahu kita punya ruang di bahagian dada ni, chest ni, dia adalah ruang yang tertutup. So bila ada ruang tertutup, bila dia tarik, dia akan increase pressure lah. Okay? Okay, dia punya contoh dia macam kita tengok bagaimana dalam gambar belon ni. Okay? Biasanya kita biasa buat benda ni masa kita mungkin di sekolah rendah lah kalau ada main benda ni. Mana kita kat sini, kita bayangkan yang belon ni adalah paru-paru kita, okay? Dan botol ni adalah kita punya chest wall, okay? Dan yang biru ni, ini adalah kita punya diaphragm, okay? Bila mana kita tarik ke bawah benda ni, okay? Bayangkan kalau diaphragm kita flat ke bawah, so dia akan mewujudkan satu area yang menyebabkan area lebih tinggi atmosfer dia ataupun tinggi pressure dia, okay? Di mana kat sinilah dia akan bila tinggi atmosfer dekat sini ataupun tinggi pressure kat sini lebih tinggi daripada atmosfer di luar, okay? Ini akan menyebabkan udara masuk ke dalam, okay? The same goes kalau kita tolak balik benda ni macam ni, okay? Sama macam kita nak exhale, kita akan di mana muscle kita tadi, okay? di otot kita tu dia akan relax, okay? Relax tu maksudnya tadi dia contract kan, dia akan tarik kita punya paru-paru, tarik kita punya chest wall ni, kasih kembang, okay? Bila dia relax, dia akan makin kecil, okay? Bila kecil tu, termasuk juga dia punya kita punya diaphragm tu, daripada flat tadi tu, dia akan jadi macam kubah balik, okay? Macam bentuk kat jari orang ni. So bila dia tolak tu, dia akan, orang kata apa, membuatkan pressure tu menjadi negatif. Okay? Bila pressure negatif lebih rendah daripada pressure di atmosfer, di luar, okay? Ini akan menyebabkan gas tu boleh keluar dengan mudah lah. Okay? Itu secara umumnya bagaimana kita punya proses pernafasan. Okay? Kalau nak cerita secara fiziknya lah, okay. Ikutkan sebetul-betulnya, kita katakan satu atmosfer, okay? Satu atmosfer di udara ni lah, okay? Bersamaan dengan 760 mm mercury pressure dia lah, okay? So di semasa normal contohnya kalau di udara di luar ni, okay, kita katakan atmosphere pressure adalah 760, okay? Dan bila mana atmosphere pressure ni sama, atmosphere pressure di dalam ni paru-paru pun sama juga 760, pressure yang sama dia ada di luar, okay? So kita katakan pressure dia zero, maknanya tidak ada berlaku in and out of the air, masuk ke dalam dan juga keluar, okay? Sebab dia sama dua-dua kan, okay? Tapi bila mana berlakunya increase in pressure daripada dalam paru-paru kita, kita panggil sebagai intrapleural pressure, okay? Increase tu berlaku daripada inilah proses di mana kita punya muscle contract, dia akan cuba kembangkan paru-paru kita, okay? Diaphragm kita pun akan contract ke bawah, okay? So dia akan menyebabkan kita punya pressure di dalam pleura atau dalam chest wall kita menjadi rendah, okay? Menjadi rendah lah, sorry. Dia akan jadi lebih tinggi, okay? Lebih tinggi daripada pressure di udara di luar, okay? That's why masa tu dia akan masuklah udara masuk ke dalam, okay? Sama juga konsep dia macam kita apa nama ni, untuk exhale, okay? Sama jugalah konsep dia. Bila mana udara di dalam ni kita cuba untuk increase contract kan dia, bila kita punya paru-paru kita punya chest wall tu dah relax, okay, diaphragm kita kembali ke bentuk kubah, dome shape. So kat situ di mana kita punya pressure di dalam paru-paru menjadi kurang, okay. So dia akan udara akan tarik keluar lah daripada paru-paru kita. Okay, itu sedikit sebanyak lah. Kalau tengok dalam gambar di kat bawah ni, sama juga ni. Bila kita nak take in air,
lungs getting bigger as diaphragm contract. Okay, at the same time muscle di antara tulang-tulang ni pun contract. So kita punya chest wall ni akan kembang. So udara akan menjadi pressure akan lagi tinggi daripada luar masuk ke dalam. Okay. The same goes bila kita relax. Okay. Pressure kat sini akan jadi ni, dia akan pump angin keluar lah. Okay. Itu antara mekanisme kita punya pernafasan. Okay. Sikit sebanyak antara mekanisme pernafasan kita. Okay. So bila mana kita bernafas, okay, udara akan masuk, macam saya cakap tadi, ke dalam kita punya paru-paru. Okay, sekejap So bila dia masuk ke dalam paru-paru, ada kat sini lah, saya explain sikit lah. Kat ni kita punya alveoli ni, dua paru-paru kita, udara masuk ke dalam bronchios kecil-kecil ni, dan dia akan lalu ke alveoli. Dan alveoli dia ada banyak kapilari, udara masuk, darah pun akan masuk daripada jantung yang membawa oksigen, darah yang tinggi kandungan karbon dioksida, kurang kandungan oksigen, dan dia akan berlaku pertukaran lah di antara alveolus ni. Okay. Kita tengok darah yang datang yang mempunyai karbon dioksida yang tinggi, dia akan diffuse masuk ke sini. Okay. Dan oksigen dia keluar, dia akan diffuse masuk ke dalam darah dan dihantar kembali, lalu balik keluar. Okay. Dia akan masuk kepada, ada satu lagi structure, which is pulmonary artery lah. Okay. Dan dia akan masuk ke jantung dan dipump semula ke badan kita. Okay. Itu sedikit sebanyak berkaitan dengan proses pernafasan kita lah. Okay. So, bila kita, macam saya cakap tadi, dia involve banyak structure daripada chest wall kita juga, daripada diaphragm, dan juga daripada kita punya innervation system, daripada otak kita. So, kalau berlaku masalah dari segi pernafasan, okay, tak boleh susah nak tarik nafas, susah nak hembus nafas tu, berkemungkinan ada masalah daripada structure ni lah. Okay. Mungkin kita punya diaphragm ada injured, okay. Mungkin tak boleh contract, so sakit untuk kita bernafas. Okay. Ataupun macam saya cakap tadi, berlakunya kita punya muscle tu ada injury, ada luka dan sebagainya. Okay. Menyebabkan kita punya proses pernafasan tu tidak dapat dijalankan dengan betul. Ataupun berlaku sebarang injury ataupun perubahan structure atau penyakit di dalam kita punya sepanjang daripada chest wall, daripada luar sampailah ke dalam paru-paru kita. Okay. So inilah antara benda yang sepatutnya kita fikirkan. Okay. Apakah penyebab utama di mana orang tu tak boleh nak bernafas. Dalam kata lain, semasa kita buat spirometri, kalau berlaku restriktif, kalau berlaku obstruktif, benda-benda inilah kita kena fikir. Okay. Sekejap lagi kita akan ceritalah bagaimana apa sebenarnya berlaku semasa restriktif dan juga obstruktif itu sendiri. Okay. Macam saya kata, tidak dilupakan juga, jangan sekadar kita fikir obstruktif dan restriktif ini adalah daripada paru-paru dan juga sampailah ke mulut sahaja masalahnya. Berkemungkinan juga dia boleh datang daripada kita punya innervation system, mungkin daripada saraf, daripada otak, ataupun mungkin daripada penyakit-penyakit lain. Okay? So dia benda-benda ni sangat besar, dia punya skop dia. Okay? Berkemungkinan kita masa buat tu mungkin tak adalah fikir. Okay? Fikir ni lebih kepada bagaimana doktor dah fikir lah. Okay? Tapi ini sebagai satu knowledge bagi kita untuk kita tahu yang tak semua negatif ataupun restriktif ataupun obstructive result daripada spirometri tu masalah dia berpunca daripada paru-paru semata-mata. Okay? Walaupun common tetap common, dia memang datang daripada paru-paru jugalah. Okay. Alright. Kita tengok balik kepada slide kita tadi. Okay. Okay, so tadi sedikit sebanyak saya terangkan tentang proses of ventilation. Bagaimana udara masuk dan bagaimana udara keluar. Dan apakah struktur ataupun bahagian-bahagian yang membantu pernafasan kita itu sendiri. Okay, so kita tengok pula benda yang bernama lung volume. Okay, kalau kita dah biasa tengoklah graf ni. Okay, ni adalah mewakili kita punya pernafasan lah. Okay, bagaimana breathing rate kita. Okay, kalau turun ni maksudnya kita tengah menghembus nafas. Okay, bila kita naik, dia naik balik, maksud kita naik nafas balik. Okay, so senang cerita kita katakan di
y-axis ni adalah kita punya volume lah. Okay. Volume. Betul, volume kita punya paru-paru. Okay. Yang ni lebih kepada masa. Okay. So maksudnya makin tinggi, maksudnya volume udara dalam paru-paru makin tinggi. Okay. Kalau rendah ke bawah ni, maksudnya dia expire lah. Okay. So dalam proses biasa kita bernafas, okay, nafas yang biasa ni, tarik nafas biasa, lepas, okay, maksudnya masa relax stage tu, dia akan naik macam ni lah, turun, naik dan sebagainya. Okay. Ini yang kita panggil sebagai tidal volume, okay, iaitu volume di mana udara dalam paru-paru semasa kita bernafas secara normal, okay, voluntary. Okay. Bila mana kita cuba menarik nafas dengan sepenuh hati, okay, dengan penuh effort, volume akan naik setinggi-tinggi mungkin sampai ke maximum level, okay. Dan dekat sini kita panggil sebagai inspiratory reserve volume. Okay. Maksudnya kita tarik nafas sampai penuh kita punya paru-paru tu sampai tak boleh tarik dah. Okay. Itu kita panggil sebagai inspiratory reserve volume. Okay. Dan inspiratory reserve volume bermula lepas daripada kita kata tidal volume pernafasan kita yang biasa. So bila kita inspire sampai habis, okay, kita kan inspire respiratory volume bersama dengan tidal volume ni adalah kita panggil sebagai vital capacity. Okay. Maksudnya yang besar tu lah. Okay. Dan, vital capacity tambah dengan expiratory. Okay. Itu silap saya akan terangkan sambung sikit lagi. Okay. Dan bila mana kita cuba lepaskan nafas kita sepenuh hati sampai habis, okay, sampai bawah ni, okay, yang ni kita katakan sebagai expiratory respiratory volume. Okay. Maknanya kita hembus sampai habis, bukan hembus yang biasa itu, okay. Kita hembus, tekan lagi sampai habis lah, okay. So bila mana kita katakan ni semua ni, inspiratory respiratory volume sampai expiratory respiratory volume termasuk tidal volume, itulah yang dinamakan sebagai vital capacity. Okay. Vital capacity itu maksudnya udara yang ada, yang utama lah, yang kita calculate semasa kita buat spirometry. Okay. Dan of course bila kita hembus habis tu, udara tak adalah habis semua, okay. Dia akan ada sedikit baki yang tertinggal dalam kita punya ruang-ruang paru-paru, okay. Kita panggil sebagai residual volume, okay. Kenapa penting residual volume ni adalah untuk dia maintain lah patency of alveoli, okay. Cuba bayangkan kalau kita pump semua-semua, alveoli pun maksudnya sampai habis kita mampu pump sampai residual volume ni, maksud angin semua dalam paru-paru habis tak ada, alveoli kita akan collapse, okay. Akan tutup lah, okay. Dan bila tutup tu nak nafas balik tu ambil masa, susah, okay. So that's why untuk maintain patency dan juga maintain mudah untuk kita tarik nafas semula, so memang akan ada sedikit udara yang ditinggalkan, okay. Sama juga kalau kita cuba untuk nafas sampai tutup semua, nanti kita punya paru-paru akan collapse, okay. So paru-paru kita ni dia elastik dan dia perlukan udara untuk dia maintain dia punya shape tu lah, okay. Kalau dah udara semua keluar, dia jadi macam kering, macam sponge tu, ada banyak udara, kita tekan semua, dia jadi penyek, okay. Itu lebih kurang lah lebihnya, okay. So ini antara kita panggil sebagai dynamic of the lung, okay. Kita ada tidal volume yang saya kata tadi, kita ada residual volume di bawah ni, okay. Kita ada expiratory residual volume dan sebagainya lah, okay. Dan antara benda kita akan ukur semasa kita buat spirometry adalah ni, IRV, TV dengan ERV, okay. Residual volume ni susah nak kira, okay. Ni perlukan mesin yang lebih power daripada tu, dan dengan bernafasan macam biasa agak susah untuk kita kira lah, okay. Dan kalau kita tengok dalam normal volume udara di dalam paru-paru yang boleh diisi oleh seorang lelaki dewasa adalah maksimum sebanyak 6 liter. Okay? That's why kalau banyak-banyak dalam carta ni kalau ditunjukkan di internet ataupun dalam buku dan sebagainya, kita akan tengok dia akan letak 6. Okay? 6 ni 6 liter lah. Okay? So ini line-line ni semua naik turun ni mewakili kita punya proses pernafasan. Okay? So ni antara lung volume terminology, kita ada tidal volume, the amount of air moving into and out of the lung during normal breathing. Okay? Tidal volume tu yang tadi tu lah, maksudnya udara yang keluar masuk dalam paru-paru kita semasa normal breathing. Okay? Bukannya kita push kita punya breathing. Okay? Dan kita ada IRC, inspiratory reserve capacity. Dan kita kata the maximum amount of air that can be taken in from a position of normal breathing. Okay?
So maksudnya masa kita nak cuba bernafas macam biasa, kita tarik nafas dalam-dalam. Okay? Itulah kita panggil sebagai inspiratory reserve capacity. Okay? Dan kita ada expiratory reserve capacity, which is the maximum amount of air that can be exhaled from a position of a normal breathing. Okay? So udara yang kita cuba keluarkan sepenuh hati daripada masa kita normal breathing, kita cuba tekankan lagi untuk keluarkan udara. Okay? So ni antara beberapa terminologi berkaitan dengan lung volume lah kalau tengok. Okay, kita ada vital capacity, amount of air breathed out from a maximum inspiration to a maximum expiration. Okay? So kat sini kita kena ingat vital capacity ni adalah total semua sekali, iaitu maximum inspiration. Kita punya udara semasa kita tarik nafas sepenuh hati, which is termasuk juga inspiratory reserve volume tadi tu, IRV capacity, dan juga sampailah kita hembus nafas kita sepenuh hati kita, okay? Which is maximum expiration. Okay? It is a total of inspiratory reserve capacity campur tidal volume, normal breathing biasa, campur expiratory respiratory capacity sampai kita push ke bawah. Okay? So it's a total one. Okay? So yang kita measure FVC dalam spirometry tu, inilah benda ya. It's a vital capacity, total lung volume untuk bernafas lah. Okay? Sebab kita ada residual volume, which is volume yang kita susah untuk kita ukur semasa membuat spirometry. Okay? Benda ni memang akan ada di dalam kita punya paru-paru. Okay? Dan vital capacity campur residual volume, itulah kita panggil sebagai total lung capacity. Okay? Iaitu kalau tengok dalam carta tadi, dia total lung capacity ni semua sekali ni sampai residual volume. Okay? Itu secara umumnya kita punya kata apa, flow ataupun lung dynamic of kita punya lung volume tu sendiri. Okay. Okay, alright. Saya rasa itu lebih kurang untuk berkaitan dengan kita punya anatomy dan physiology of kita punya paru-paru. Okay. Again, nak ingatkan yang pentingnya kita mengetahui anatomy dan fisiologi, sebab dari situlah kita akan tahu bagaimana berlakunya satu masalah dalam paru-paru. Okay. Kita boleh bayanglah, okay. Kita kalau katakan kita sebagai seorang technician, bila kita buat spirometry dan mungkin kita dapat contoh obstruktif, okay. Kita mungkin boleh fikir, mungkin nak tanya pada dia ada asma contohnya, ataupun mungkin ada apa-apa penyakit ataupun benda yang dia boleh cakap berlaku kepada sepanjang airway dia menyebabkan kepada berlakunya obstruktif udara untuk keluar. Ataupun mungkin kalau datang dengan reseptif, okay, kita boleh agak, okay, ini berkemungkinan daripada masalah dalam paru-paru, ataupun mungkin pada chest wall dia, ataupun mungkin pada dia punya inervation. Okay. So benda-benda ni yang kita kena fikirkan semasa kita buat kita punya spirometry. Okay, saya rasa setakat tu untuk topik yang pertama. Ada sebarang soalan nak tanya? Ataupun nak reserve pada soalan di hujung nanti? Okay, kalau tak ada, kita break sekejap selama 5 minit dalam pukul 10.